Pilih salah satu menu untuk belajar. Belajar Hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Zel. Ro. Ze. Sin. Shin. Sob. Vot. To. Vo. Ain. Lin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya. Alif. Ya. Ha. Wawu. Nun. Mim. Lam. Kaf. Kof. Fa. Lin. Ain. Bo. To. Bot. Sob. Shin. Sin. Ze. Ro. Del. Del. Ho. Ha. Jim. Sa. Ta. Ba. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Del. Ro. Ze. Sin. Shin. Sob. Vo. To. Vo. Ain. Lin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya.